Assalamualaikum cikgu. Nama saya Muhammad Al-Haji. Hari Minggu dengan keluarga. Ceria pagi. Selamat pagi di atas balkoni. Membasuh basikal. Pilih air. Menjemur kasut di atas bumbung. Pokok bunga. Atap genting. Memesin rumput. Pagar batu. Contoh ayat tunggal. Satu. Mira pergi ke kedai buku. Dua. Kelvin ialah adik sepupu saya. Tiga. Kuih curry pop ini sangat sedap. Empat. Baju Hanif sangat cantik. Lima. Ibu Aminah sedang sakit. Enam. Maladewi makan nasi lemak. Tujuh. Anwar murid yang pandai. Lapan. Pokok jambu tu berbuah lebat. Sembilan. Hujan ini sangat lebat. Sepuluh. Saya suka membaca buku. Terima kasih, cikgu.